Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara semua. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Siring Jalan, channel Malaysian Respon yang serba spontan. Okeylah, pada edisi kali ini saya akan membahas atau mengupas sedikit tentang isu yang sedang hangat diperkatakan sekarang, yang telah menimpa seorang pendakwah bebas yang selama ini kita kagumi, kita hargai usaha beliau, tidak lain tidak bukan saudara Ustaz Abid Liew. Okey, kita pun sudah tahu apa yang terjadi. Jadi dalam video ini, dalam konten ini, saya tidak akan membahas tentang bagaimana hal ini bermula, apa yang sedang berlaku, kerana siasatan masih dijalankan dan saya yakin sudah ramai yang tahu pihak mana yang terlibat dalam isu yang sedang hangat diperkatakan ini. Tetapi dalam konten saya kali ini, saya akan membahas tentang skop yang lebih besar, yang perlu kita lihat lebih luas supaya kita faham di satu sisi lain sebenarnya ada hal rahsia yang berlaku. Okey, kita sedia maklum saudara-saudara, kebanyakan dari kita percaya bahawa inilah yang dikatakan era atau zaman fitnah, yang mana kebenaran akan dianggap satu hal yang salah dan hal-hal yang batil akan dianggap sebagai hal-hal yang benar. Dan dalam mereka mau menegakkan hal ini, yaitu hal-hal fitnah ini, maka pihak-pihak yang berkenaan telah menyerang institusi-institusi tertentu yang cenderung kepada kebenaran. Salah satunya adalah institusi ulama. Jadi mana-mana pendakwah Islam atau mereka-mereka yang bersuara atau menjadi wira-wira Islam sudah tentu akan diserang. Jadi siapakah yang menyerang dan siapakah yang diserang? Yang menyerang kita tahu tuan-tuan adalah puak-puak atau pihak-pihak yang tidak senang dengan perkembangan Islam. Salah satunya, keduanya pihak yang merasa terganggu jika pluralisme atau dualisme agama dijalankan. Mereka mau pluralisme ini terus-menerus berkembang biak di Malaysia dan Indonesia, negara Islam di timur yang mereka takuti akan menjadi platform kebangkitan Islam di akhir zaman nanti. Jadi pluralisme ini maksudnya adalah mereka mahukan sistem yang tidak mementingkan agama sama sekali. Mereka mahu banyak hal. Contohnya di Indonesia, mereka menghalalkan pernikahan antara agama. Di Malaysia contohnya, mereka mahu hak-hak LGBT. Contohnya. Jadi mereka tidak mahu pluralisme itu terancam. Jadi pihak apakah mereka ini? Biasanya mereka adalah pihak-pihak yang bersekongkol dengan Illuminati, Freemason atau gerakan-gerakan lainnya yang bersekutu dengan mereka yang tidak mahu pluralisme dan kepentingan agama mereka terancam. Jadi kita ambil contoh saudara-saudara sekalian ya, di Indonesia, Habib Rizik, salah seorang ulama terbesar di Indonesia, telah pun ditangkap. Penangkapan beliau tidak sama dengan penangkapan Abu Bakar Bashir pada satu ketika dulu, seorang lagi ulama. Kerana Abu Bakar Bashir dituduh sebagai teroris agama. Sedangkan Habib Rizik dituduh atas penistaan agama ataupun ancaman kepada agama lain. Begitu juga dengan Ustaz Yahya Waloni. Beliau juga telah ditangkap juga atas tuduhan penistaan agama. Kenapa mereka ditangkap? Kerana mereka sebenarnya adalah ancaman kepada puak pluralisme di Indonesia. Mereka tidak mahu perkembangan agama Islam akan menerencatkan perkembangan gerakan mereka. Di India, Dr. Zakir Naik yang sekarang ini bermastautin di Malaysia juga merupakan mangsa kepada hal ini. Semua pihak yang menentang beliau merupakan pihak yang sangat kuat. Parti pemerintah, Bharatiya Janata Party atau BJP. Kemudian ada VHP, Vishwa Hindu Parishad, Gerakan Hindu Sedunia. Kemudian ada RSS, Ram Swayam Sevak Sang, saya pun tidak tahu apa maksudnya. Mereka ini semua merasakan Ustaz ataupun Dr. Zakir Naik merupakan ancaman kepada perkembangan syiar Islam di India. Jadi sebab itulah Dr. Zakir Naik tidak berani pulang ke India kerana ancaman yang beliau hadapi itu adalah sangat-sangat serius. Kita tidak tahu setakat mana ancaman berkenaan, tetapi beliau sanggup tidak pulang dan bermastautin lalu berhijrah di Malaysia. Okey, jadi di Malaysia, Ustaz Abid Liew pun pada pendapat saya secara pribadi tuan-tuannya merupakan seorang yang dianggap sebagai satu ancaman kepada pluralisme. Apatah lagi beliau merupakan sama dengan Ustaz Waloni di Indonesia, mu'alaf. Jadi mereka di Indonesia sekarang ini ada satu gerakan lain pula dipanggil gerakan murtadin. Diketuai oleh seorang bekas ustaz, yaitu Ustaz Syarifuddin. Jadi murtadin ini bertentangan dengan para mu'alaf. Gerakan Ustaz Yahya Waloni yang banyak memu'alafkan orang. Begitu juga lah dengan Ustaz Abid Liew di Malaysia. Kita nampak dengan gerakan kata-kata Allah sayang kita. Ustaz Abid Liew
telah berjaya memualafkan atau memasukkan beberapa banyak saudara baru. Jadi ini dianggap sebagai satu ancaman dan tidak boleh dibiarkan oleh puak pluralisme. Makanya perencanaan mereka ini sangat-sangat teliti, rapi, dan yang paling penting kita harus dengar perkataan ini, terselindung. Saya tidak mengatakan Ustaz Firdaus Wong sebagai salah seorang daripada yang sepakat dengan mereka. Saya tidak katakan begitu, saudara-saudara. Tetapi saya yakin ada gerakan lain yang sampai membawa-bawa orang lain untuk menyokong gerakan mereka. Jadi saya rasa Ustaz Firdaus Wong ya, mungkin salah satu daripada orang yang tidak bertujuan secara langsung atau direct, tapi mungkin terpengaruh atau trigger dengan hal-hal yang mereka lakukan. Setakat editing foto apa semua bukan susah bagi orang-orang ini karena mereka berada di tingkat teratas. Kalau mereka boleh merencanakan fitnah atau makar yang besar seperti pandemik COVID-19 atau apa-apa saja, apatah lagi sekadar mematahkan gerakan seorang ustaz. Jadi saya rayu kepada saudara-saudara, dengarkan video ini, sebarkan. Memang saya tidak membahas secara detail tentang apa yang berlaku, tetapi saya mengupas apa yang berlaku di bahagian luarnya, bahagian kulitnya, yang mungkin kita tidak nampak. Kita harus sadar bahawa Malaysia dan Indonesia merupakan dua negara yang sering dijeling-jeling oleh puak ini. Mereka tidak mau gerakan Islamisasi di dua negara ini menjadi lebih kuat. Jadi wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hentikan fitnah, tegakkan kebenaran, saudara-saudara.